So dia orang ni boleh WhatsApp je. So dia kata okay, this is my address, kamu pandang malam lot 575-B2. So kita ni masih siang, satu jam nak cari tempat. I know kamu pandang malam, kan dia jalan pun satu sempit. So kita after like half an hour, I think we stop like kedai buah ni. So dia map tau kedai buah tu. Kita oh ni lot 575 kat sebelah sana kanan. Tapi dia pun tak sure. Then we kept driving around. Lepas tu jumpa 575-B. Berhenti.